ni rakat kedua ketiga dua ketiga dua ketiga tu kata mmm, tak apa lah ambil tiga lah batal solat kita tuan-tuan wajib kita ambil yang confirm apa yang confirm tiga dua yang confirm berlaku mesti dua betul tak kan dah maksudnya wajib ambil yang kurang tak boleh ambil yang banyak tiga ke empat tiga ke empat wajib ambil tiga kan ha, satu ke dua ada juga ke oh, satu ke dua saya rasa <tuk> tak ada kot satu ke dua kan ha, maka dua tiga atau tiga, tiga empat mesti ambil yang kurang kalau kita ambil yang banyak batal solat kita kecuali dia datang yakin tiga ke empat tiga ke part Confirm part Okay boleh lah Maksud saya ni pada part kita ragu Aku tak ingat tak ingat tak ingat Mesti ambil yang kurang Kalau tidak boleh membatalkan kita punya solat Banyak tuan-tuan benda yang orang oh, kata Boleh membatalkan solat kita tanpa kita tahu Tanpa kita sedar Orang kata Ustaz kan bukankah sujud sawi Itu cerita lain Ni cerita yang awak buat pilihan salah ni Bila awak pilih dua ke tiga, dua ke tiga, Itu yang awak kena pilih dua dan sunatlah sujud sawi Bukan awak pilih tiga awak sujud sawi Yang awak pilih tiga tu dah batal solat dah Faham tak? Hukum hakam Penting tau kita kita belajar bab solat. Dalam solat ada, ada rukun, syarat, uh, apa ni perkara sunat, membatalkan solat, makruh, semua kita nak kena tahu ni supaya solat kita sempurna. Kita dah solat berapa tahun ni? 40, 50 tahun. Takkanlah benda bab solat kita tak pernah hayati sekali seumur hidup kita. Bila kita ragu tadi, tiga ke 4 tiga ke 4 kalau kita rasa empat, confirmlah itu dah jadi tahayat akhir kita. Betul tak? Tapi kalau kita rasa tiga, maka kita kena tambahlah satu lagi. Ha, tu je cerita dia. Ha, kan? Contoh, nak, nak tahayat ni. Eh, aku rekat kedua ke tiga? Aku dah tahayat ke belum tadi? Maka buat tahayat. Anggap itu rekat kedua. Ha, jelas tak? Macam tu hukumnya Kalau kita dah buat tadi Kita tetap kena sujud sawi Walaupun kita dah pilih dua tadi Sebab apa? Sebab kita sujud sawi tadi Kerana ada ragu-ragu ha, Sebab sujud sawi tadi Kerana nak menampung keraguan kita tadi Itu je ha, Sebab sujud sawi ni Faedah dia adalah Nak tampung yang kurang tadi Di antara perkara yang Kita sunat sujud sawi ni Ada beberapa ulama sebut Cuma saya ringkaskan Contoh kita tertinggal kunun ha, Tertinggal kunun Maka terus kita sujud kan Kita tak baca kunun Maka disunatkan kita sujud sawi Sama Apabila kita tertinggal tahiyat awal. Tahiyat awal pun kita tertinggal tahiyat awal. Bangun-bangun rakaat ketiga, lambat, lupa aku tahiyat awal. Maka disunatkan untuk kita sujud sahwi. Ya, sujud sahwi ni adalah uh, tapi yang jenak senang kita faham adalah tentang tahiyat awal dan uh, kunut. Ini yang uh, banyak berlaku pada ramai orang. Ada soalan timbul dia kata Ustaz... saya sengaja tinggal kunut. Saya sengaja tinggal tahiyat awal. Boleh tak saya nak sujud sahwi pun boleh tak mengapa. Saja tinggal kunut tapi nak buat sujud sahwi, okey. Cuma janganlah jadi permainan. Hari-hari buat macam tu, nak game dalam solat ni kalau kita niat bermain itu terus tak sah salat kita terus batal tayak awal dan kunu ini adalah satu perbuatan sunat di dalam solat ramai orang dia kira dia tak buat tayak awal dia solat balik ramai ni oh aku tertinggal tayak awal lah tadi tak apa solat balik lah tak tayak awal itu sunat sama juga dengan kunu apabila awak tertinggal kunu kunu itu sunat ada pun orang ni dia bahkan nak cerita bab sujud sawi ni awak dah kunu dah tapi awak tak ingat nak baca kunu tak apa pun sunat awak sujud sawi ha, sebab perbuatan kunu itu adalah disunatkan kita kalau kita tertinggal perbuatan maknanya tak buat langsung kunu sujud sawi tapi dah kunu dah maksud dah kunu dah berada di posisi kunut, dah angkat tangan tapi tak ingat pun doa kunut. Pun sunat kita sujud sahwi. Ha macam tu. Dah duduk tayak awal ni, eh? dah duduk tayak awal tapi tak baca tayak awal. Pun sunat sujud sahwi. Di antara sebab kita sujud sahwi selain daripada yang kita nyatakan kunut dan tayak awal tadi adalah apabila orang tu, ni, ni ramai orang dia saya nak bagi tahu tau. Dalam bab solat, kalau orang tu menguasai bab sujud sahwi, dia sebenarnya menguasai 80% ilmu solat. Ha contoh, apabila dia solat, dia terbaca al-Fatihah ketika tayak awal, batal tak solat dia. Ha dia panggil memindahkan rukuk kauli ke tempat lain. Maka tak batal solat. Sunat kita sujud sahwi Tak batal pun solat. Baca tahiyat. Patutnya tahiyat. Kan? Kita pergi baca. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Batal tak solat? Tak batal. Jangan sengaja. Jangan kan? Ini tak sengaja awak pergi baca rukun kauli iaitu Al-Fatihah ketika tahiyat awal. Maka tidak batal. Masa tu tersedap. Ya eh, Dah Maliki Omidin dah. Tayat awal ni, Malik Kamil, alamak, patut aku baca tayat. Ramai orang ni, dia buat keputusan untuk berhenti dan solat balik. Tak boleh. Sebenarnya solat tak, tak batal. Sebenarnya banyak perubatan dalam solat kita ni, dia tak batal pun. Kita yang sangka dia batal. Sebab kan kita tak tahu sebenarnya banyak sangat perkara boleh ditampung dengan sujud sahwi. Apa yang kita dapat faham daripada cerita saya tadi adalah penting untuk kita kawasai bab solat dalam bab sujud sahwi ni. Sebab kalau kita tak belajar, kita sangka dia dah, dia dah batal solat. Kita pun berhenti solat. Sedangkan kita dah bahas tadi, membentikan solat adalah haram hukum dia. Sebab tu penting kita belajar supaya kita tidak suka-suka berhentikan salat kita sebab kita, kita kita kena belajar yang banyak benda contoh tertambah rokaat ha, macam mana hukum dia dia sangat berkait rapat dengan bab-bab sujud sahwi ini saya Ustaz Amar, saya yang mengkarangkan buku ini tapi sebenarnya buku ini adalah pada ulama-ulama silam iaitu Safinatun Najah dan Bidayatul Hidayah kitab yang telah dikarang oleh ulama-ulama cuma apa yang saya ambil, saya ambil faedah daripada ulama-ulama silam ini mereka penuh keberkatan dan saya terjemahkan dalam bahasa Melayu dalam buku ini insyaAllah lengkap dengan bab faqahnya dan juga bab tasawuf dan juga bab tauhid contoh dalam bab faqah kita akan belajar dalam buku Safinatun Najah ini tentang bab bersuci, salat, pengurusan jenazah, zakat, puasa untuk untuk bidayatul hidayah lebih kepada pembaikan hati jiwa tasawuf bagaimana nak elak daripada mulut kita mengata orang jadi dalam kedua-dua buah buku ini kita himpunkan ketiga-tiga ilmu fardhuat ini